Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب يسر ولا تعسر، ربي تمم بالخير. أما بعد. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Ini kita bersama lagi untuk kita meneruskan bicara agama kita. Mudah-mudahan kita memperoleh manfaat bersama. Seperti mana yang saya sebut pada sesi minggu yang sudah, kita membicarakan tentang perkara zikir. Apa yang Allah sebut dalam Al-Quran, apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis-hadis dia berkait dengan perkara tersebut. Sebahagiannya kita dah faham, alhamdulillah. Dan hari ini kita menyentuh tentang perkara yang tidak kurang hebat pentingnya, bahkan menjadi sebab kepada bagaimana zikir kita itu mempunyai nilai penerimaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Iaitulah perkara berkait tentang adab-adab berzikir. Adab ini suatu benda yang sangat penting dalam segala hal, terutama yang berkait dengan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Adab ini berbagai bentuk. Dalam ibadah khusus ada cara dan adab kita. Begitu juga dalam ibadah yang berbentuk umum pun ada perkara yang berkait dengan adab-adab tertentu. Ada pun yang berkait dengan zikir, yang kita dah sebut hari itu ni zikir satu bentuk ibadah yang umum lah. Zikir ni makna ingat, sebut. Jadi ada adab-adab yang kita katakan dan kita sebut sebagai mengingat Allah Subhanahu wa taala secara khusus sebagai pencipta kita. Barang pasti Allah juga mengatur, mungkin melalui lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam, perlakuan yang dicontohkan kepada kita untuk kita mencapai satu kedudukan, darajah, tingkatan di sisi Allah taala yang sangat mulia. Maka sebab itu adab-adab ini sangat penting, supaya dalam mana kita berzikir ataupun juga begitu juga dengan ibadah-ibadah yang lain tidak mudah terpesong dengan benda-benda yang dibawa oleh syaitan, tidak menjadi perkara-perkara yang boleh menyelewengkan kita daripada landasan yang sebenar dalam urusan ibadah. Kadang-kadang kita niat betul, kita berhasrat untuk melaksanakan yang terbaik. Tapi apabila kita mengenepikan adab-adab yang berkaitan, maka itu sebab kepada tergelincir kita dengan matlamat, untuk mencapai matlamat daripada satu ibadah. Baik, disebut oleh Al-Imam Al-Habib Abdullah ibn Ali al-Haddad rahimahullah ta'ala berkait dengan adab-adab berzikir. Maka kata dia, tertib ataupun adab yang paling penting bahawasanya menghadirkan hati ketika lisan sedang berzikir. Kita nyebut Allah, dan bagaimanalah lafaznya yang membawa kepada makna kita membesarkan Allah, yang bukan sekadar kita lafazkan dengan lidah dan bibir, kita suarakan dengan suara kita, bahkan juga mesti kita letakkan dalam hati kita kebesaran sesuai dengan sebutan yang kita sebut. Nama sebut contohnya Ya Latif itu kalau kita berzikir dengan asma'ullah, dengan nama-nama Allah. Dan kita boleh berzikir dengan ismul zat, nama zat Allah. Allah boleh, tak ada masalah. Walaupun diperbahaskan dan di komen oleh beberapa orang daripada kalangan kita, ada yang kata setuju, ada yang kata tidak, agak pelik lah kata tidak. Kerana ismul zat itu
Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah menetapkan nama bagi dia sendiri. Kalau sebut nama-nama yang lain yang menggambarkan sifat keagungan dan kesempurnaan itu boleh, maka yang menyebut nama zat itu lagi-lagi bolehlah. Jadi Allah, contohnya bukan sekadar kita menyebut Allah. Saya tak panjang yang tadi itu, sebab itu dah masing-masing dah diperbahaskan dan dah telah ditorangkan oleh ramai ulama dan alim-alim. Jadi kita hanya nak mengatakan bagaimana zikir itu kita laksanakan secara beradab. Kalau kita katakan Allah, okey, mudah-mudahan ada ganjaran pahala daripada sebutan kita. Tapi apa yang lebih penting, Allah itu sebutan sesuai dengan yang kita sebut itu terzahir ataupun terasa keagungan Allah merasap dalam jiwa dan hati kita. Itu kata Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad rahimahullah. Sebab itu Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah kata zikir itu dengan 3 keadaan. Zikir dengan lisan, kemudian yang kedua zikir dengan hati, nombor 3 zikir kedua-duanya, yang itulah yang paling afdal. Mulut main peranan, hati pun mengingat Allah dengan cara yang sepatutnya. Bahkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut orang yang berzikir ataupun juga dengan hal-hal tentang berdoa, contohnya yang ketika berdoa hatinya lalai, doa mulut berdoa tapi hati lalai. Jadi itu penyebab kepada doanya tertolak dan tidak diterima oleh Allah. Begitu jugalah dengan berzikir, zikir tapi hatinya lalai. Allah menyebut di antara yang di dalam Quran sifat orang munafik, wala yadhkurunallaha illa qalila. Mereka itu tidak mengingat Allah melainkan sedikit sahaja. Katakan langsung sedikit itu membawa kepada nilai menyebut tetapi tidak mengingat dengan secara membesar dan mengagungkan Allah dengan sebenar-benar. Kerana sifat orang munafik hanya nak menunjuk-nunjuk saja. Yura'unan nas, menunjuk-nunjuk kepada manusia dengan amalan kebaikannya, hakikatnya wala yadhkurunallaha illa qalila. Tidak mengingat Allah melainkan sedikit saja. Maknanya dia lalai. Ini satu bentuk mengingat Allah yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, selain daripada itu, kata dia, hendaklah orang yang berzikir kepada Allah Ta'ala itu sempurna, tertib dan baik sikapnya, zahir dan batin. Jadi yang pertama kita fahamkan dulu zahir itu apa, batin itu apa, mudah. Yang zahir yang berkait dengan panca indera kita, yang batin adalah hati kita. Jadi selain daripada zahir yang kita faham berzikir melalui perantaraan lidah dan bibir mulut lah maksudnya. Selain daripada yang dimaksudkan dengan zahir adalah pakaian yang bersih. Begitu juga dengan tubuh badan yang bersih dan suci, tempat yang bersih. Pilihan-pilihan begitu itu termasuk daripada adab-adab berzikir. Jadi seperti mana yang dikisahkan tentang bagaimana ulama-ulama dulu apabila nak baca Quran, apabila nak semayang, apabila nak menyebut Allah, berzikir kepada Allah, kesemua tadi itu tercakup dalam makna zikir. Mereka akan mempersiapkan diri mereka dengan sebaik-baiknya, dengan wangiannya, dengan kebersihannya. Itu tak kira lagi. Hampir setiap kali sebahagiannya kalau nak berzikir itu dengan cara zikir khusus lah, dengan tempat yang khusus dan sebagainya, itu akan mandi setiap kali untuk zikir dengan zikir yang khusus tadi. Itu hebat ulama-ulama dulu. Maka dia kata sempurna tertib dan baik sikapnya zahir dan batin. Hendaklah ia bersuci terlebih dahulu dan berkeadaan bersih. Bersuci itu maksudnya dia berwudu. Kalau ada hadas musa, maka dia angkat hadas musa dengan secara mandi. Baik, itu dia kena sentiasa bersuci, bersih. Mandi kau boleh, bukanlah syarat itu kata wajib, tidak. Itu di antara tertib yang membawa kepada kesempurnaan ketika berzikir. Begitu juga kalau kita baca Quran pun sama. Dan baik begitu. Bahkan ada sebagian ulama bukan sekadar mandi, setiap kali nak berzikir dia solat sunat taubah dulu. Bahkan ada kata
Siapa dia taubat, taubat nasuha, berzikir. Hebat orang dulu. Ulama-ulama dulu. Baik, kemudian dia kata hendaklah, kata dia, khusyuk kepada Allah Ta'ala ketika berzikir. Penumpuan kita, konsentrasi kita tu tertumpu kepada kebesaran dan kesempurnaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu sebahagian daripada ulama suka kalau dia berzikir dalam keadaan yang gelap, dan dalam keadaan dia tutup semua lampu. Tak jadi masalah, apalagi kalau kita nak katakan bid'ah. Kenapa? Kerana kalau itu merupakan cara yang sangat baik bagi dia untuk memperoleh penumpuan dan konsentrasi yang penuh, maka itulah afdal. Sebab itu berlaku perselisihan pendapat ulama di antara ulama-ulama Syafi'iyah. Begitu juga dengan ulama-ulama lain tentang salat dalam keadaan menutup mata. Ada mengatakan salat tutup mata itu makruh. Kata Imam Syafi'i rahimahullah, kata makruh. Pasal apa? Ada hadis berkait dengan larangan salat tutup mata, pejam mata. Kalau kita larangan tu kadang-kadang tahu pasal apa tutup mata tu tidur tu. Ada sebahagian lain mengatakan tak jadi makruh sebab tengok keadaan, seperti mana yang yang disebut oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah. Dia kata kalau semayang tutup mata buka mata ni tengok keadaan. Kalau sekiranya buka mata tu lebih membawa pada khusyuk, maka itulah yang afdal. Dan sekiranya kalau menutup mata itulah membawa lebih pada penumpuan dan khusyuk dia, maka itulah yang afdal. Jadi maksud dia, begitulah kalau kita berzikir mengambil pandangan daripada Imam Ghazali tadi. Jadi kalau kita berzikir kat rumah, kat surau, secara berjamaah, seorang-seorang dan sebagainya, kita rasa kalau gelap-gelap tu lagi sadap, lagi syok, lagi khusyuk, lagi penumpuan kita tu penuh dengan apa yang kita sebut dan kita zikirkan. Kerana di antara adab-adab zikir juga yang digaris oleh para ulama adalah dengan kita memahami dan mengetahui apa yang kita zikirkan. Ya. Kalau kita kata la ilaha illallah, kalau kita ada ni 9 ni, ada zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma sa'amallah. Itu zikir yang biasa orang sebut secara khusus jenis 9. Ramai orang tak faham apa maksud itu. Taklah jadi dosa, kan? Tetapi adalah lebih baik kalau kita memahami. Macam nak faham, belajar. Ni biasanya zikir-zikir yang berkait dengan turuk sufiah di biasa adun. Kan? Tahlil la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma sa'amallah. Kan? Kalau kita faham itu lagi bagus. Kan? Baca Quran. Ada ulama menyebut kalau kita baca dengan memahami secara tadabbur, slow ya baca. Mungkin dalam 1 jam satu muka surat, katakan begitu. Kenapa? Memerhati. Bahkan satu ayat, sebagai ulama, ayat tu diulang-ulang sampai berpuluh kali dalam solat kita. Luar solat pun ada juga, diulang-ulang berpuluh kali. Pasal apa? Penghayatan, ya. Kata semua ulama, kalau ulang-ulang begitu banyak kali dengan tadabbur dan kepahaman, penghayatan, itu jauh lebih baik kalau dibaca khatam. Baca khatam tanpa dengan kepahaman, tanpa dengan tadabbur, tanpa dengan penghayatan dan kepahaman yang mendalam. Baca aja, khatam, baca doa khatam. Doa khatam pun tak faham, dahlah baca Quran tak faham, doa khatam pun tak faham. Bukanlah kata sio-sio, apa lagi dosa, itu tidak sama sekali. Tetapi kita cerita mana yang lebih baik bagi kita. Bukan semua orang faham bahasa Arab, kan? Sebab itu untuk lebih memudahkan kita baca Quran dengan mushaf, ada terjemahan sebelah. Ataupun sekarang ni lebih mudah, Quran itu sendiri topik itulah terjemahan. Jadi kalau kita baca secara slow-slow, baca ayat sikit, separuh ayat, separuh muka surat tu, kita berhenti tengok apa makna, ambil perhatian daripada mana. Itu jauh lebih bagus kalau kita baca separuh tadi ni dengan kita tengok terjemahannya. Kalau kata kita baca tawih laju, nescaya daripada separuh yang kita baca dengan kepahaman terjemahan, kalau kita tawih, kita dapat 3 line, bukan 3 surat, 3 line Quran, mushaf.
3 line, mana 6 muka surat. Kalau kita baca dengan nak faham, kita dapat separuh muka suratnya. Tapi kalau kita baca tahu dapat 3 line, maka yang lebih afdal kata sebahagian ulama, bahkan kebanyakan ulama adalah dengan kita membaca tadabbur dan faham walaupun separuh muka surat banding 6 line 3 line dan 6 muka surat tadi ni. Nampak? Di situ penting tak pentingnya tentang faham zikir. Maka kita di situ tu kita boleh tahu baca doa, kita faham apa yang kita doakan. Kerana doa juga satu daripada zikir, kan? Lebih baik kita faham. Jadi kalau kita secara berjamaah, khalifah ataupun imam yang baca tu dengan doa tertentu tu pulang ke dia lah. Kadang apa yang dia baca kita pun tak faham. Jadi kalau kita sendiri baca, sama ada kita khalifah ataupun kita sendiri-sendiri seorang-seorang baca, lebih baik kita faham. Maka ada persoalan, ada orang kata, ustaz, kalau kita baca doa tu kita kutip daripada Quran. Doa tu daripada Quran. Contoh doa daripada Quran, Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana sami'na munadiyan sabah. Banyak ayat-ayat Quran yang dijadikan doa dan juga zikir oleh sebahagian kita. Tapi kita tak faham. Baca doa, baca zikir, yang satu pun kita tak faham, tapi kita ambil daripada Quran. Daripada mana kita tahu Quran? Sebab mungkin kita baca buku, mungkin kita tengok dalam YouTube dan sebagainya. Begitu juga daripada doa-doa hadis. Kadang panjang doa tu. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal ajzi wal kasal dan sebagainya. Sampai habis. Berhadis, sahih hadis itu. Kita tak faham. Berbanding dengan kita baca doa kita sendiri, baca doa bahasa kita sendiri, bahasa Melayu. Ya Allah, ya Tuhanku, aku pohon kepadamu sekian. Kaulah yang maha itu, maha ini dengan sifat kesempurnaan. Mana lebih bagus? Di sini ulama pun berbeza pendapat. Ada yang mengatakan yang kita faham itu lebih bagus, kerana penghayatan kita itulah menjadi adab-adab yang baik ketika berdoa. Dan doa itu akan jadi munajat yang sangat baik kita kepada Allah. Ada yang mengatakan tidak, selagi mana yang kita ambil itu daripada Quran dan juga hadis-hadis yang ma'thur, hadis doa yang ma'thur daripada hadis-hadis, apalagi hadis yang sahih, kan? Maka itu adalah lebih afdal walaupun kita tak faham. Lagi kita simpulkan saja, sama ada itu daripada Quran yang kita tak faham ataupun daripada bahasa kita sendiri yang bukan daripada Quran, bukan daripada yang ma'thur hadis Quran dan sebagainya, tapi kita memahami kesemuanya doa dan munajat pada Allah Ta'ala itu sangat baik dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sangat suka. Berbanding dengan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man lam yas'alillah yaghdab alaih." Siapa yang tidak berdoa dan memohon-mohon kepadaku, aku murka kepadanya. Baik, selain daripada itu, kata Al-Imam Al-Habib Abdullah Ibn Al-Haddad rahimahullahu ta'ala, selain daripada kita khusyuk ketika berdoa, apa dia? Dengan kita sentiasa mengingat kebesaran Allah, ingat kebesaran, keagungan, sifat-sifat kehebatan Allah Ta'ala. Banyak, kan? Bahkan kalau kita melihat diri kita sendiri, terpancar kehebatan Allah. Begitu. Allah jadikan mata ni hebat. Siapa cipta Allah? Allah jadikan akal tu sehebat-hebat pemberian Allah kepada manusia yang menjadi sebab kepada kelebihan kita berbanding makhluk ciptaan Allah yang lain. Malaikat, tak ada. Malaikat bukan macam kita ada akal, tapi malaikat makhluk sempurna, kan? Jadi itu di antara yang boleh kita lihat. Kita boleh membesarkan Allah dengan melihat diri kita sendiri. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dalam diri kita boleh tengok bagaimana kebesaran Allah dengan penciptaan Allah terhadap kita. Allah ciptakan jari jemari kita bergerak dengan peranan dia masing-masing. Jari kita ada ambil kanan, ambil kiri, kan? Ada 5. Masing-masing jari itu tak sama saiz, bahkan mainkan peranan masing-masing. Dan kalau kita tengok pula kelapa 5 jari, macam 5, 5, 10, pasal apa Allah tak buat ni 7, ni 7 jadi pek boleh. Itu ada hikmah dia yang besar. Bahkan ada kajian, kita kan tak kaji pun tak apa, bahkan kita tengok nampak dah kebesaran Allah. Ada kajian tangan kita, tangan kanan, tangan kiri ni lain peranan ni. Dia ada entah apa benda, kan? Pasal tu syarak menetapkan kalau yang elok-elok makan minum tu kita dulukan yang kanan. Kalau yang bubuk tak elok, yang kotor-kotor, yang najis, itu guna pakai yang tangan kiri. Ada hikmah
sekalipun kita tak tahu hikmah, itu tetap menjadi satu bentuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala yang kita katakan sunnah. Dan maka kita ingatkan kebesaran Allah melalui apa yang Allah cipta atas kita. Maka bila kita berzikir dengan mengingat kebesaran Allah, nescaya akan mendatangkan ketenangan dalam hati kita. Itulah hakikat disebut dalam ayat Quran, ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Ingat Allah mendatangkan ketenangan hati. Pasal apa? Telah menyelinap dan merasap masuklah hati kita kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Selain daripada itu, kata dia apa? Meletakkan diri kita apabila berzikir dengan menghadap ke kiblat. Dalam riwayat ada menyebut, so mulia-mulia tempat yang kita menghadap adalah kiblat. Semulia-mulia tempat untuk kita hadap. Tak kisahlah kalau kita berkait dengan tak berkait dengan ibadah khusus pun, tetap itu bahagian ataupun tempat yang elok kita hadap. Contoh kita duduk kat surau, bukan ada ibadah khusus pun, duduk iktikaf saja. Iktikaf tu ibadah lah juga. Ataupun kita kata duduk kat kedai lah, contoh duduk kat rumah ke apa. Tak baik apa, saja duduk atas sofa tu, ada sofa menghadap sini, ada sofa menghadap tuan. Kita memilih sofa yang berbetulan menghadap kiblat. Itu baik pahala. Niatkan dengan ibadah, baik pahala. Apa lagi kalau berkait dengan ibadah khusus, baca Quran contoh, hadapkan di kiblat, zikir, masuk tasbih dan sebagainya, kecuali ada panduan daripada syarak yang berlainan daripada yang disebutkan. Contoh, lebih daripada semayang, ada hadis menyebut Nabi SAW selesai daripada semayang, dia akan menghadap ke sahabat, dengan menghadap sahabat dan membelakangkan kiblat ketika berzikir selepas daripada solat. Jadi pusing menghadap sahabat dan membelakangkan kiblat. Jadi dalam keadaan begini, walaupun berzikir membelakangkan kiblat, kenapa sunat belakang kiblat? Kerana yang tu yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat. Jadi itu tak termasuk daripada yang kita sebut. Yang kita sebut secara umum. Jadi masuk yang ni khusus. Kenapa? Yang Nabi buat itu tak yang macam kita cerita sekarang. Maka yang Nabi buat itu yang lebih baik, yang lebih afdal, yang sunnah. Dan dalam hal lepas semayang ni banyak pun lah. Ada riwayat yang Nabi menghadapkan bahu kanannya ke arah sahabat, bahu kiri ke arah kiblat. Ada membelakangkan sahabat dan menghadap sahabat dan membelakangkan kiblat. Ada yang kiri ke sahabat, mengkanan kiblat. Ada yang terus ke kiblat dan membelakangkan sahabat makmum. Ada macam-macam riwayat. Jadi kita mengambil apa yang dibuat oleh Nabi SAW, itulah yang paling afdal dan yang paling sempurna. Baik, selain daripada itu, dia kata apa? Menundukkan kepala. Pasal apa? Ini sebagai suatu gambaran kita meletakkan diri kita ni hina di hadapan Allah. Meletakkan diri kita ni lemah, tak ada apa, tunduk kepala, mana tawadhu. Jadi khusyuk ni macam kita tunduk pada Allah Ta'ala, kan? Jadi ni tawadhu, menghinakan diri, tadallul, hinakan diri, tawadhu, tunduk diri. Jadi rasa diri ni lemah di hadapan Allah Ta'ala. Kita sebut dia, ya Allah yang maha agung, aku hina. Allah maha besar, aku ni kecil. Allah maha kuat, aku ni lemah. Allah maha mengetahui, aku ni jahil. Dan yang seumpamanya. Tunduk kepala itu meletakkan satu, diri kita ini segala-gala kurang, dalam masa yang sama mensabitkan segala-galanya sempurna bagi Allah Subhanahu wa taala. Tunduk kepala itu bagus, ya, di antara adab-adab kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita nak kaitkan, kita sesama manusia pun kadang-kadang selalu tunduk sebagai satu bentuk penghormatan. Orang Jepun pun tunduk haid, kan? Itu tunduk tu penghormatan sebagai satu adat. Tapi kita tak tahu adat, kita ibadat. Begitu juga kita dengan orang tua-tua, Assalamualaikum cik, kita tunduk kepala kita sebagai penghormatan plus kemuliaan. Kita menghormati dia dan memuliakan dia sebagai orang tua. Assalamualaikum cik, itu. Dia tunduk kepala. Apalagi kalau kita dengan orang besar-besar, agung, bukan sekat tunduk kepala, kaki tangan. Ampun, contoh.
Itu sebagai suatu penghormatan kita. Itu gaya kita, tak ada siapa yang boleh nak bangkang, tak ada siapa yang boleh pertikai pun. Itu memang dah turun-temurun. Selagi mana tidak bercanggah dengan syarak, itu jadi adat yang diterima, tak ada masalah. Tapi kita nak kata bagaimana kemuliaan yang kita beri kepada seseorang, sesama manusia kita, kan? Tunduk kepala, kemuliaan, penghormatan. Kalau di sisi Allah Ta'ala, kalau begitu yang diaturkan oleh syarak, maka itulah yang terbaik. Tunduk kepala, meletakkan kehinaan kita dan kemuliaan Allah Ta'ala. Maha sempurna Allah SWT. Tunduk kita, subhanallah. Dan masa yang sama, mengingat bahawa kita ni banyak dosa, dan Allah Ta'ala itu sangat maha pengampun atas dosa-dosa yang kita buat. Sama ada dosa itu dalam bentuk yang sangat banyak jumlah, ataupun dalam bentuk dosa yang borek-borek dan besar-besar. Mudah-mudahan jadi sebab pengampunan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan sebab adab-adab yang itu tunjukkan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, di antara lain yang disebut di sini adalah dengan bertentang semua anggota seperti tidak bertenang semua anggotanya seperti mana di dalam sembahyang. Tenangnya. Jangan katalah sembahyang, walaupun taklah membatalkan solat kalau selama mana tidak menggerakkan dengan anggota yang besar, dengan pergerakan yang banyak. Banyak tu masuk dalam mazhab Syafi'i tak boleh lebih daripada 2 kali, ataupun tak boleh 3 kali berturut-turut. Dia kata sembahyang Allahu Akbar, walaupun gaul sekali, tak batal. Gaul ni, diam, tak batal. Gaul ya, keruh hukumnya. Pasal apa? Anggota yang tidak bertenang. Kita ni kalau sembahyang, anggota kena khusyuk, hati pun kena khusyuk. Sebab Nabi SAW dalam hadis komen tentang seorang sahabat yang bergorak-gorak dalam sembahyang, Nabi kata apa? La khasha'a qalbuhu la khasha'at jawarihu, atau kama qala. Kalaulah hatinya khusyuk, nescaya anggota badannya juga khusyuk. Maka diamkan anggota badan. Itu lebih membawa kepada makna khusyuk. Dan Nabi dah sebut, hati khusyuk itu akan membawa anggota badannya juga khusyuk. Berzikir pun sama. Disebut sini ni, macam mana semayang anggota kita tu khusyuk dan tenangkan dia, begitulah ketika zikir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kecuali kalau kita tengah kira menggunakan ruas-ruas jari. Subhanallah, subhanallah, tak apa. Tapi subhanallah, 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 siap sampai pula koyak hidung dia jonti, melokek kat dinding surau masjid. Tu semua bukan setakat apa ni, bukan setakat tak khusyuk, tak elok pula lagi. Korek seminggu, korek melokek ke dinding tu. Itu tak elok. Jadi itu tak khusyuk. Saya pernah sekali menghadiri satu majlis haul zikir lah. Zikir. Masa tu zikir bersama dengan Tuan Guru yang mulia almarhum Tuan Guru Haji Ali Seliau, Pondok Seliau lama dulu, kan. Dia biasa malam Jumaat dia buat zikir. Setiap malam Jumaat dia buat zikir. Masa zikir penutup ujungnya biasa dia akan sebut Ya Latif. Saya tak tahu, saya rasa dalam lebih kurang 1000 kali lah Ya Latif tadi ulang. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Jadi masa zikir Ya Latif ramai-ramai dalam keadaan tutup lampu, tengah-tengah berzikir, ada sebahagian daripada yang belakang tu wujud berzikir tapi mencolek-colek satu sama lain. Itu tak bertenang. Ataupun ada juga masa tengah berzikir tu, kebetulan dia malam-malam kami hari Jumaat tu zikir di Pondok Seliau dengan Tuan Guru almarhum Tuan Guru Haji Ali ni. Ramai orang sedekah. Kebetulan malam tu ada orang sedekah rambutan 2 bunti. Sebunti 2 bunti tak ingat lah, kotak atas tu. Jadi tengah berzikir ni, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Saya pun pandang belakang sebab ada macam-macam bunyi, tak bunti je kan. Macam orang buka bunti. Saya pusing belakang sambil Ya Latif, sambil dia buka mutan, dia kunyah buah mutan. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Dia ambil buah mutan tu sambil buka. Banyak tu. Tuan makan telur. Bahkan itu menggambarkan kita mempermain-mainkan zikir yang kita sebut. Tak boleh. Sangat-sangat tidak baik dan tak elok. Jadi itu di antara adab-adab zikir yang kita dituntut untuk mengamalkannya.
Juga dituntut dari seorang hamba itu sentiasa berzikir kepada Allah Ta'ala pada semua hal dan keadaan dan pada setiap waktunya. Ya, pada setiap topik zikir, kalau kita faham di situ secara umum, malah jamban pun berzikir ya Latif, ya Latif, ya Latif dan jamban. Tak boleh lah. Ada kata hukum makruh, ada kata hukum haram. Kerana topik tu topik kotor, topik najis. Tengah-tengah menorang la ilaha illallah, la ilaha illallah, itu semua dalam keadaan seolah-olah meremeh-remeh, merendah-rendahkan nilai zikir yang kita sebut. Itu sangat-sangat tidak baik. Kalau berzikir tak kita dah sebut, pakaian tu dibersihkan, apa ni, bahkan mulut itu diperelokkan, bau kosong gigi lu. Ulama lu macam tu kan diletakkan. Kalau biasa tengok macam mana orang-orang habaib kan, daripada belah Yaman Hadramaut tu, kalau berzikir tu suka bakar bakhur kan, bakar arang yang wangi tu, bakar berasap, biar semua keliling tempat zikir itu jadi wangi kan. Boleh ya nak sombu nak letak air freshener yang jenis yang moden-moden, boleh laku, asalkan boleh mendatangkan bau yang menyenangkan, sunat laku. Kalau bolah-bolah Yaman Hadramaut dia suka bakar kan, biasa cantik bau, apa ni, sedap bau kan. Dia ada yang murah, ada yang mahal. Yang mahal tu sedap lah kan, lembut-lembut bau. Yang murah tu macam tongit, macam bakar ya, kadang-kadang bakar kemonyan ni kan. Kau takut bakar bakhur, bukan kita rasa-rasa ada 20 orang, bunyi macam 50 orang, 60 orang, rupa ada jin sampai bakar kemonyan. Jadi kita dengan bau-bau yang begitu tu sangat baik ketika kita berzikir kan. Jadi bukan setakat pakaian kita, tubuh badan kita ni, bahkan suasana keliling kita tu diwangikan, sangat-sangat baik. Dan pada setiap waktunya cubalah dirimu mencontohi tertib-tertib yang disebutkan, seperti bersuci terlebih dahulu, menghadapi dari semua yang disebut tadi. Jadi tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, adab-adab berzikir ini sangat penting untuk mendatangkan kesan yang mendalam dalam hati kita, hasil daripada zikir yang kita amalkan. Kadang-kadang kita berzikir banyak jumlahnya, kita berzikir lama dah tempoh bertahun, tapi dari sudut impact dalam hidup kita, kesan dalam hidup kita tak nampak positif itu, melainkan sedikit sahaja. Kadang-kadang kita tak mampu untuk istiqamah. Pasal apa? Pasal kita belum lagi meletakkan adab-adab zikir yang tinggi kan? Waktu kita usaha, pada kita berzikir, letaklah adab-adab zikir. Mudah-mudahan zikir kita tu semakin bagus, semakin elok, semakin mampu diistiqamahkan. Yang jauh lebih penting, semakin memberi kesan yang mendalam, yang baik-baik dalam jiwa dan hati kita. Mudah-mudahan hati yang sentiasa dekat dan hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan rahmati Allah, mudah-mudahan memberi manfaat pada kita semua. Insya-Allah kita sambung lagi sesi kuliah kita pada minggu hadapan, waktu dan hari yang sama, dengan tajuk yang akan saya beritahu kemudian insya-Allah. Sekadar itu mudah-mudahan bermanfaat, yang baik daripada Allah, kurang daripada kelemahan diri saya sendiri. Aku qauli hada, astaghfirullahalazim wa li wa lakum. Sallallahu alaihi wasallam wa ala Muhammad wa ala alihi wa sallam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam wa ala Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.